kita akan selidik semula pemahaman ya. kita tentang ataupun berkaitan dengan soal wang nilai sen dalam strategi pemasaran ha. menjadi topik pilihan kita okay. uh, kalau senang bahasanya yang menggunakan 99 sen ha. kita kalau RM1.99 sen nak beli hmm. tapi kalau RM2 kita rasa macam ih eh, mahal pula ha. padahal perbezaan hanyalah 1 sen sahaja okey tu pun ha. salah itu satu titik lah tadi pemasaran tapi hmm. cuma uh, mungkin kita perlu ingatkan bahawa kalau dulu kita banyak menggunakan cash je ya, Uh, kita akan bayar kalau rm 199 ni kita bayar RM2 lah okey tak Betul. apalah tak kalah uh -huh. nak ambil balance 1 sen tu kan uh -huh. sekarang ni pula kita banyak scan QR code dan sebagainya ya yeah, dan 1 sen tu dah dimansuhkan dah dimansuhkan uh -huh. dan kita ngam-ngam memang akan bayar yang sen-sen ni Betul. Uh, tak ada lebih apa semua jadi itu mengundang kepada persoalan apa sebenarnya taktik daripada sudut nilai pemasaran ke lebihan uh -huh. duit sen-sen tu ke uh -huh. ke mana halabegini ya yeah, kita bercakap tentang penggenapan yang uh -huh. telah pun dikeluarkan oleh pekeliling kerajaan sendiri menetapkan okay. penggenapan kepada 99 100 pasir itu, dia akan genapkan kepada ringgit nilainya. Yang Contohnya kalau dua ringgit yang terdekat. Hmm. Okey, tapi apa cerita sebenarnya? Kadang-kadang menjadi persoalan. Habis satu sen itu bagaimana? Ha. Ha, untunglah, itu salah itu. Ha. Ha, kan? Jadi kita huraikan pada hari ini uh, tentang topik nilai sen dalam strategi pemasaran bersama dengan Dr. Taha Omar Nah, uh, yang pernah bersama dengan kami, tak yeah. asing lagi, mm -hmm. yang selalu berkongsi tentang buah fikirannya pencarakan dan sekolah perniagaan dan ekonomi Universiti Putra Malaysia. Okey. Doktor, mungkin uh, permulaannya ini. Yeah. Mm -hmm. Nilai sen dalam pemasaran tu apa sebenarnya? Ya, pertama uh, sekali terima kasih kepada Hanif dan juga Anim yeah. dan juga kepada MHI TV3. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, uh, sebenarnya uh, dalam konteks pemasaran di mana kita menggunakan angka kurang satu sen itu di dalam harga dipanggil sebagai Uh, Value-based marketing. Okay. Uh, Value-based marketing ni maksudnya dia memberi um, satu tanggapan kepada minda bahawa satu itu lebih kecil dari dua, hmm. dua Betul. lebih hmm. kecil daripada pertiga. Tetapi persoalan sebenar is not how much you save, hmm. is how much you spend. Hmm. Ramai di poster bila hmm. mereka menjual mereka kata jimat. 50 sen. Hmm. Memang awak jimat 50 sen. Hmm. Tetapi awak tidak pernah terfikir berapa ringgit yang keluar daripada poket anda. Hmm. Memang jimat 50 sen tetapi kita perlu uh, bijak tentang bagaimana kita merancang perbelanjaan kita. Hmm. So berbalik kepada value based marketing ataupun price sensitivity ini sebenarnya di, uh, diperkenalkan um, pada era modern marketing hmm. dan antara pelopor modern marketing ini adalah uh, uh, profesor Philip Kotler. Hmm. Uh, dia boleh dikatakan sebagai father of modern marketing. Uh, dan berbalik pada apa yang Anim sebutkan tadi uh, bahawa bank negara memang pada tahun 2008 hmm. telah memperkenalkan sistem pem uh, perbundaran, membundarkan mm -hmm. angka tu. So kalau 91 sen, 92 sen dia akan bundar ke bawah. Mm -hmm. Dia akan jadi 90 sen. Pulu. Siapa yang rugi? Yang rugi tukang jual. Ya. Ah. Okay. Ha. Tetapi kalau 93 sen, 94, 95, 96, 97, 98, 99 dia bundar ke atas. Mm. Oh bermula daripada 3 Ha macam tak adil. Kan? Uh -huh. <laughs> kan? Sebab tak ada 55. Ha, kita belajar kat sekolah ha. masa SPM dulu lima ke bawah dia jadi 90 lah. Oh, Kalau enam oh, ha. dan ke atas jadilah 10. 10. Uh, maknanya angka mm -hmm. yang, yang ke 10, 10 yang seterusnya ha. lah. Tapi dia pembundaran itu akan uh, mungkin uh, agak memeningkan okay. ataupun menyusahkan dalam konteks perkiraan. Bersangka baik lah. Bersangka baik. Okey. Kita faham sebenarnya apabila dah dikeluarkan uh, hanya yang lebih mengetahui saja. <coughs> uh, mengetahui apa uh, sebab di sebaliknya. Hmm. Tapi apa yang kita katakan kat sini adakah ianya satu strategi pemasaran hmm. yang sememangnya dapat mempengaruhi nilai uh, pembelian uh, hmm. pembeli itu dari segi data memang uh, terbukti kita sendiri psikologi manusia kita dah tahu daripada kecil kita dah diajar satu lebih kecil daripada dua dua lebih kecil daripada tiga so mereka mengambil uh, value based marketing strategi ini untuk mengatakan bahawa awak tak keluar duit banyak hmm. awak keluar seringgit hmm. saja padahal dua ringgit hmm. dan saya suka uh, bila apa yang Hanif katakan tadi bahawa um, apa jadi pada satu sen tersebut? Yeah. Bila kita dah sebut pada pada tahun 2008 sistem pembundaran tiga sen dan ke atas akan jadi full angka maka satu sen itu memang awak punya poket yang tanggung. Mm. Bayangkan kalau kita satu sen satu orang, kalau satu juta mm. dah berapa ringgit. Mm. Tetapi itu tidak bermakna ini adalah satu strategi yang tidak baik, mm. uh, merugikan, menipu, mm. menipu tak mm. mungkin. Uh, tetapi mungkin agak misguiding hmm. Dan at the end of the day Kita pernah lihat satu um, uh, Film Uh, uh -huh. pencuri satu sen yeah. Ah, yeah. itu kan uh -huh. satu sen siapa kira sangat betul-betul uh -huh. itu juga kita kita, kita kita belanja eh satu sen tak apa tapi itu daripada satu orang tapi kalau daripada satu juta orang uh, tetapi itu tidak mencuri yeah. dan tidak juga uh, misguiding sangat uh -huh. tetapi lebih kepada kita sebagai pengguna perlu tahu what happened to the one sen kerana benda ini daripada 2008 telah diperkenalkan dan itu akan dibundarkan yeah. dan bilakah kali tak akhir kita nampak uh, duit sen tu, uh, Anim uh -huh. bila ingat tak uh -huh. yang warna gangsa itu Ya, warna gangsa tu bila ya? 2000? Uh, last dia... entry satu. Uh, 2005. 2005. Uh, okay. Lepas tu 2000. pelan lahan dia telah uh, orang kata melesapkan hmm. ataupun dah yeah. tak keluarkan ada nah, dekat tabung jelah. Kolektor eh. <laughs> <laughs> Tiba-tiba ada pula orang Tengok DM kita. Pukul berapa pukul orang ay, DM berapa, berapa <laughs> bulan uh. tahun berapa dekat? Kami kolektor. Dr saya nak, nak bawa kepada kan. satu uh, persoalan yang saya dok terfikir tadi ni kan. Hmm. Uh, kita faham iyanya strategi marketing, bapa hmm. pemodenan marketing dan sebagainya kita faham. Tapi Adakah ini juga satu corak eksploitasi kepada pengguna hmm. untuk yalah memastikan bahawa yang menggunakan taktik ini akan mendapat keuntungan tanpa disedari ini, doktor. Sebenarnya uh, manusia nak apa dalam kehidupan? Manusia suka dihargai. Hmm. Manusia nak rasa macam dia ni diletakkan di tempat yang sepatutnya. So sebab itu kita panggil teknik value based marketing selagi mana manusia itu dirasa dihargai dengan berbanding belanja RM2 dia rasa saya ni berbelanja RM1.99 mm -hmm. it there's a value for me here okay. mm -hmm. maka bila manusia dihargai manusia belanja adakah dengan paksa tidak mm -hmm. dia belanja dengan sukarela mm -hmm. dalam konteks eksploitasi itu mungkin ada unsur uh, Per, uh, orang misguiding mm -hmm. ataupun ugutan tapi tidak tidak ada orang yang memaksa engkau kena beli aku dah letak sombong semasa awak mesti beli tak ada mm -hmm. okey awak nak beli silakan awak tidak tidak mau beli silakan mm -hmm. tetapi saya nak ketengahkan lagi satu lagi hanif dalam uh, ha hani pun dah sebut tadi di awal bahawa dalam konteks uh, digital money sekarang ataupun mm. uh, wang online lah yeah. maksudnya tidak lagi kertas dan juga syiling uh, satu sen tu tak boleh dipotong mm. aa ah. uh. Kalau saya pergi beli kopi RM3.99 di dan saya bayar cash RM4 dia tak dia tak bagi pulangkan. Hmm, ha Hanif kan? jangan tunggu. Ni saya mana punya satu sen? Sen. <laughs> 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 dan, dan, saya. Lain saya balik. Lain you you pergi luar sekarang. <laughs> <laughs> sekarang you keluar. <guluh> <laughs> <tuh>. Tapi okay, kalau yeah. Hanif swipe debit atau credit card, <laughs> dia mesti charge 3.99 uh, sen. Dia tak boleh okay. ambil satu sen. Yeah. Uh -huh. So I think okay. it's fair. Mm. Yeah, betul. Mm. Uh, dan dalam keadaan sekarang ni berapa ramai sangat yang menggunakan cash kan untuk betul. pembayaran, ramai mm. yang rata-rata kita menggunakan uh, QR. Itu antara pros dia ataupun kelebihan lah kan mm. menggunakan QR ini. Um bila kita bercakap tentang situasi ini kan, uh, sebenarnya ah uh, adakah ia berkaitan juga dengan uh, pengiktirafan GST satu ketika dahulu, uh, keadaan cukai yang terpaksa ditanggung oleh penjual uh, yang menyebabkan Walaupun dah dimansuhkan nilai hmm. satu sen itu, hmm. tapi masih ada lagi angka-angka 98 sen, 99 sen. Begitu juga sebenarnya dari sudut uh, penjual harus bayar kepada supplier. Yeah. Itulah jumlahnya juga kan. Hmm. Jadi kalau nak kata um, kefahaman untuk sebenarnya bukan sahaja pembeli atau pembayar yang yeah. menanggung. Penjual, seller yang harus berurusan dengan supplier juga menanggung perkara yang sama. Uh, bagaimana untuk pemahaman itu kita harus lukaikan? Uh, um, dalam konteks harga 99 sen ni biasanya hanya terkait antara B2C. Hmm. Mana business to consumer. Consumer saja. Dalam konteks supplier kepada uh, retailer mm -hmm. iaitu uh, retailer lah macam kedai-kedai kecil runcit ni dan juga supplier hmm. atau wholesaler dia jarang sekali lah kita mm. guna angka 109 sen. Mm -hmm. Dia mesti kita akan bundarkan sama ada 9200, mm -hmm. 9500 tapi mm -hmm. kalau nak angka sedap sikit 8880 88. ah, nah. ada apa di situ. jadi untuk menjawab soalan um, Anim, dia tidak ada kaitan antara uh, B2B mm -hmm. makan malah is pure marketing strategy mm -hmm. B2C. Mm -hmm. uh, saya nak ketengahkan dalam konteks marketing ini adalah um, mana-mana barang yang dijual harga memainkan peranan. Dan saya ada soalan untuk Hanif dan juga Anim. Mm -hmm. Apakah barang yang mana dalam kehidupan seharian kita yeah. yang mana kita rasa marketing dia paling power? Paling power, paling padu. Okay. Adalah kereta dan rumah. Sebab ada ribet? Um tidak juga sebenarnya. Kenapa oh. tu? Kenapa? Kerana okey. Apa maksud marketing? Marketing ini adalah kita buat pemasaran sehingga barang yang kita sebenarnya tidak perlu, kita rasa memerlukan. Hmm. Bila kita mula bekerja dan kita mula dapat pendapatan dan, dan gaji, apakah antara perkara pertama yang kita kata, aku nak kena beli? Kalau tak rumah, kereta. Betul. Lepas tu kita naik, naik, dah berkahwin. Lepas tu tahniah macam ni pun uh, akan melahirkan kan. <tuk> <tuk> Beranak-ranak ni kan. <tuk> <tuk> kita nak ada rumah. <tuk> Tetapi persoalannya, perlukah kita ada rumah sendiri ataupun sekadar menyewa rumah pun memadai? Okay. Tidak. Majoriti anak-anak di luar sana termasuk saya, saya bukan anak. Ya, yeah, saya um, pemuda, <laughs> orang muda, anak muda. okay. I need to have my own house. Yeah. Hmm. Tetapi kenapa kereta dan rumah ini sering dipasarkan dengan uh, di, uh, di, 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 di diperlukan kerana teknik pemasaran. Hmm. Yeah. Dan saya tak cakap yeah. daripada poket saya. Hmm. Bukti bahawa kereta dan property dan rumah ini memiliki teknik pemasaran yang tertinggi. Mm -hmm. Buktinya, kalau Hanif dan Anim pergi ke bank. Apakah pembiayaan yang paling dia bagi? Jela antar dua Kereta atau rumah lah. Kau mm -hmm. tahu tang rumah? Yeah. Pasal apa Hang tak nak bagi pembiayaan untuk handphone yeah. Pasal mm -hmm. apa? kenapa tidak mahu bagi pembiayaan untuk pakaian? Baju, ha? ha? Untuk semua hmm. kerana yang uh, uh, kerana baju itu orang boleh pilih lah ada hmm. yang murah ada yang mahal. Tetapi kereta rumah dan sekarang ni gadget. Hmm. sudah ada tetapi tidaklah pada tahap uh, financial institution pada pada tahap syarikat-syarikat uh, pemberian kredit betul. Uh, maka betul. apa yang saya tengah yang nak ketengahkan baik-baik di sini pada harga 99 sen itu adalah value based yeah. marketing is all about value dulu kita ada satu jenama yang latar belakangnya warna merah mm -hmm. tulisannya warna emas gaya mutu keunggulan betul padahal dia jual tali pinggang hmm. padahal dia jual maybe a pena Pena tugasannya apa? Menulis. Hmm. Tetapi kalau pena dibeli kedai eh, seringgit, dia tidak ada gaya, mutu, keunggulan. Hang nak tulis perlukan gaya, mutu, keunggulan ke? <laughs> do you tak perlu. Tapi kita setkan kepala betul, kita. sebagai perlu. Dia yes. panggil sebagai position ah. mind kan. Yes. Nah, yang dia letakkan, ditanamkan Hei, dalam benda pembeli ini. kan. Dan, dan <laughs> dia buat saya rasa masuklah dalam <laughs> pemasaran. Menyesal sikitlah. Eh? Ah. Banyak dia <laughs> spend dah. Banyak dah kena sen-sen kita buat. Dulu, kan? Bukan itu sahaja. Ah. Malah uh, Hanif dan juga Anir dan juga para penonton. Anak-anak kecil. Mereka memang tak kenal gaya mutu keunggulan. Tapi kita ada satu istilah yang dipanggil sebagai peer pressure ataupun pengaruh rakan sebaya. Ialah betul. Ada satu jenama yang mana nama jenama saya tak akan sebut tapi gabungan jenama-jenama itu adalah Smile and Giggle. Betul. Dia memberi barangan seperti ...bag, sekolah dan sebagainya. Satu hari saya rasa anak anak Saya dah kena doktor. Dah kena. Sama. Lari doktor, kalau kedai tu kat sini lari sangat pusing atas jangan lalu dekat situ. Itu bahayanya. Betul kadang-kadang. boleh habis tengah bulan gaji. Itu pun sama. Dengan uh, pemasaran uh, apa 99 yeah, ringgit, kan, mm. 99 sen. Cakap je dah 100. <laughs> Betul lah. <laughs> <Nak> kena, <laughs> kalau on top of that memang dah 100. Kalau dia kena kan SST, nak kena tambah beberapa okay, sen doctor, lagi. Kita mm. ada sedikit waktu saja lagi. Saya okay. nak mm. mungkin dengan rangkumkan kepada persoalan ini. Adakah kita sebagai pengguna, sebab kita ramai lah kebanyakan majoriti ni adalah pengguna. Yeah. Mm. Perlu berhati-hati dengan taktik 99 sen, 1 99 sen, 199 ringgit mm. sen ni. Perlu berhati-hati dengan taktik semuanya itu? Uh, jawapan ringkasnya, tidak. Okay. Mm -hmm. Kerana apa yang um, Anim sendiri telah memberi jawapan tadi, bahawa kita menggunakan kredit uh, dan debit card ataupun digital wallet, <coughs> maka satu sen itu tidak akan dipotong. Okay. Mm -hmm. Tetapi saya berpegang kepada satu falsafah yang saya dah ulang di awal tadi, it's not about how much you save, mm -hmm. it's about how much you spend. spend. Perkataan jimat, berbaloi, mampu milik. Eh, kena ingat tiga kata-kata bahaya. Orang marketing tak akan menggunakan perkataan, murah bang, beli bang. Mm -hmm. No, mm -hmm. murah maksudnya aku miskin. Aku tak, siapa suka dipanggil miskin. Mm -hmm. Dia akan panggil mampu milik, berbaloi. Mm -hmm. Dan uh, orang kata, affordable lah, affordable. Mm -hmm. So, bila nak belanja tu fikir, memang I save rm sen mm -hmm. Tetapi at the same time, I keluarkan duit daripada poket RM20, RM50. So adakah sesuai dengan gaji saya? So hmm. boleh marketing itu harus tetapi berjaga-jaga pada perbelanjaan kita sendiri. Ya, yeah, oh, itu dia. Sekarang baik. ni pun uh, pembelian di atas ataupun Mantap. aplikasi uh, TikTok Baham. dan sebagainya hmm. juga kadang-kadang uh, tu RM20.49 <laughs> Macam hey. mana tu kan. Tengah okay, baring-baring je tu, semua yeah. baring. Tapi secara jujurnya sebagai hmm. seorang seller ataupun uh, mereka yang menggunakan terma affiliate ini sebenarnya hmm. itu satu bonus untuk mereka sebab okey kita boleh jual bawah harga RM20, bawah harga. Kita boleh gunakan bawah harga Istilah kan. Padahal satu sen saja beza yeah. dia. Istilah uh. itu sangat-sangat memberikan impak yang sangat besar. Apa pun eh. jadilah pengguna yang bijak ya. Penting untuk kita faham dan itulah uh, pemahaman dan juga pencerahan yang diberikan oleh Dr. Tahar Omar. Persyarakan dan Sekolah Perniagaan dan Ekonomi Universiti Putra Malaysia. Nanti kita jumpa lagi Dr. Insya Allah, eh? InsyaAllah ni. Saya minat, Jumur saya, saya uh, minat lah. Saya minat pin dekat baju Dr. tu. tu. Uh. Uh. itu apa? Kuda laut. Wow. Itu berapa, uh. berapa sen pula tu? <laughs> <laughs> tak ada. Okay. jangan. Uh, okay.